السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن وآله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو لأدف الله الناس بعضهم ببعض له الدماء سواء وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا Tak layan sura. Inna Allah mana yang ansur? Inna Allah laqawiun adzif. Surat Al Hajj Dan kalau sekiranya Allah tidak menolak mendorongkan gulungan Islam. melawan golongan yang menentangnya. Nasadi binasa kelah rumah-rumah ibadat. Agama-agama lain. Gereja-gereja Kristen. Rumah-rumah ibadat Yahudi. Tempat-tempat sembahyang dan masjid-masjid. yang disebut di dalamnya nama Allah. Demi sesungguhnya Allah berjanji menolong siapa yang berjuang menegakkan agamanya. Dan Allah itu maha kuat lagi maha perkasa. Yang dihormati pengurusi menyelis, Yang berhormat Al-Fadu Ustaz Dato' Idris Ahmad Naib Presiden PAS Yang berhormati Al-Fadu Ustaz Fauzi Surya Ipah Pulau Pinang Pengurusi Parti Bersatu Pulau Pinang semua pemimpin-pemimpin calon-calon semua yang hadir khususnya anak-anak muda. Lebih dulu saya mengucapkan terima kasih kerana ditetapkan ceramah di sini. Dun Sungai Dua. Dulunya dalam Parlimen Pemataan Pau. Yang pernah mewakilkan almarhum Ustaz Aziz Zabidi Ali. Guru saya. Beliau petugas di Terengganu tahun 59. Abul Pah menang di Terengganu dalam pilihan raya negeri tahun 59. Beliau adalah salah seorang pengasas Persatuan Islam Tanah Melayu. Hari ini jadi parti Islam Muslim Malaysia PAS. Tak silap saya nombor keahlian almarhum nombor no no 16. PAS pada awalnya NGO. Tokoh jadi parti politik. ditubuhkan setelah diharamkan parti Islam dan kumpulan Islam yang ditubuhkan sebelumnya. Diharamkan Hizbul Muslimin. Sebelumnya parti kebangsaan Melayu Melaya. Sebelumnya syarikat Islam. Sebenarnya perjuangan menentang penjajah bermula sejak datangnya Portugis menakluk Melaka. Tahun 1511. Wujudnya kumpulan-kumpulan Islam menentang penjajah. Datangnya Rumpun Melayu, berbagai-bagai etnik, Jawa, Bugis, Aceh, Banjar dan lain-lain ke Semenanjung. Dengan sebab itu di tanah Melayu ini berbagai-bagai kaum daripada kepulauan Nusantara. Mereka datang ke sini bukan untuk tanam kelapa. Tanah tempat mereka subur dan luas. Bukan untuk jadi nelayan. Mereka datang untuk berjihad menentang penjajah. Bermukim di sini, meninggalkan anak cucu. Tetapi sejarah ini ditutup, dinapikan. Banyak kajian-kajian dibuat. Penemuan-penemuan yang kita tak tahu. Di mana kumpulan kaum Melayu, berbagai kaum inilah yang menentang penjajah. Belum lagi datang kaum Cina dan India. Mereka mula menentang penjajah. dalam beberapa ratus tahun. Sehingga tamat perang dunia yang kedua. Dalam dua perang dunia, negeri-negeri jajahan dijadikan medan perang. Kuasa-kuasa besar dunia. Yang paling banyak korban dibunuh ialah anak-anak negeri. Bila timbul kebangkitan bangsa menentang penjajah. Maka kuasa besar berjanji untuk memberi kemerdekaan. Tetapi kemerdekaan bagi negeri umat Islam. Dengan syarat-syarat yang menghalang untuk mengembalikan semula Islam itu memerintah negara. Kerana mereka tahu kalau Islam memerintah negara, pengaruh Islam akan berkembang di seluruh pelosok dunia. Islam datang ke dunia lain tidak menjajah, tapi menyelamat bangsa yang dizalim. Ini sebenarnya apa yang disebut Islamophobia. Menakut-nakutkan orang terhadap Islam. Ada satu pembohongan. Quran sendiri menyebut dalam ayat yang saya baca tadi. Hanya Islam boleh memerintah masyarakat majmuk berbagai kaum dan agama. Setiap agama yang memerintah lain pada Islam akan menindas penganut agama lain. Yahudi memerintah robohkan gereja. Kristian memerintah robohkan kuil Yahudi. Begitulah Hindu, Buddha dan lain-lain. Bila Islam memerintah Islam membawa dasar konsep Quran la ikraha bid-din. Tidak ada paksaan dalam agama. Kerana masuk Islam itu mestilah dengan rela hati. Tidak dipaksa. Dengan redho sama ada masuk Islam ataupun bersedia di bawah perintahan Islam yang adil untuk semua. Ini caranya. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memulakan agenda perpaduan umat untuk seluruh manusia. Bermula dengan menyatukan orang Arab dahulu. Bangsanya dahulu. Walaupun kerasulannya untuk seluruh manusia. Tetapi start dengan bangsanya dahulu. Quran menyebut Wa ma min rasulin illa bi lisan qaumi li Surah Ibrahim. Dan kami tidak utuskan rasul tiap-tiap zaman malaikat dengan bahasa kaumnya. Supaya membetulkan bangsanya dahulu. Wa ila adin akhahum huda Kaum Ad dihutuskan Rasul saudara mereka Hud. Wa ila samud akhahum saliha. Kaum Samud dilantik Rasul dan kaumnya, bangsanya, Nabi Salah. Termasuk Nabi Muhammad SAW. Allah menyebut wa angzir asiratkal akrabin. Beri peringatan pada keluarga, keluarga mu yang terdekat. Ini asasnya. Islam memerintah negara yang luas. Di timurnya alam Melayu Nusantara. Di baratnya pantai barat Afrika. Selatan Eropah, Spanyol. Asia Tengah termasuk Moskow dan pengaruh masuk ke China. Hingga Afrika Tengah. Di zaman tidak ada alat-alat perhubungan cepat. Tak ada kapal terbang, tak ada telefon, tak ada internet. Islam boleh memerintah selama 1300 tahun lebih. Adapun kejatuhan kerajaan Islam dengan sebab orang Islam meninggalkan ajaran Islam. Orang Islam sendiri Korea Pang kita sekarang ialah mengembalikan orang Islam kepada Islam sehingga politik memerintah negara yang ditinggalkan. Jahilnya orang Islam ini, baru dia tunjuk pandai. Boleh diperalatkan oleh orang lain. Parlimen Puan Tuan Pau. Dun Sungai Dua. Ustaz Haji Zabidi jadi wakil tahun 74. Hingga Pilihan Raya 78. 82, Anwar Ibrahim masuk UMNO. Kononnya di atas nama Islam. Digunakan untuk lawan PAS. Bertanding di sini. Lawan Haji Tabidi. Orang tua sini kenal. Orang muda-muda tak tahu. Seorang yang baik. Tujuannya untuk pecah undi. Ada dia beri Anwar jadi ahli parlimen membatang pau. Kemudian melarikan diri ke production. Dickson. Melayu ke Tambun. Jadi Perdana Menteri. Tun Mahathir kata, memerintah kerajaan yang berkonsep bukan kakistokrasi. Satu istilah politik yang lama tapi terselit, tersembunyi. Tun buat tubik dalam forum. Saya forum dengan Tun minggu lepas. Tun menafsirkan mengikut komus istilah politik Dipimpin oleh orang yang tak tahu memerintah. Tak boleh memerintah, tak ada kemampuan. Saya kata kita jemah dalam bahasa Melayu lah senang. Kaki stokrasi, memerintah dengan kaki. Terajaan sana, terajaan sini, sepak sana, sepak sini. Berlaku banyak masalah. Sehingga Pulau Pinang jadi Pulau Pening. Mengapa PAS boleh baiknya, Tun? Banyak orang bertanya. PAS menyertai pilihan raya yang pertama tahun 1955. berasingan dengan amno yang bergabung di atas nama perikatan. Kenapa tak bersetuju dengan syarat kemerdekaan yang ditak oleh penjajah British dinamakan Josulai dalam bahasa Latin memberi kerajaan kepada warga asing kaum Cina, India dan lain-lain Bikrayatan dengan mudah. Pak menentang dalam amnon juga menentang termasuk Tun Mahathir. termasuk Datuk On, termasuk Japah Al Alba dan lain-lain menentang Josselin. Pak masuk belakuy perak kemerdekaan tahun lima 52 kerusi semuanya PAH menang satu kerusi. Tuan Guru Haji Ahmad Tuan Hussein. Orang sini bertanding di Perak menang satu kerusi. Satu-satunya kerusi pembangkang. Perikatan UMNO MZMA LC 51 kerusi. Bila nak beri kemerdekaan, British membentuk Suruhanjaya Red untuk menggubal perlembagaan. Anggota Suruhanjaya tak ada seorang pun orang Melayu. Orang tanah Melayu. Semua daripada penjajah. Orang India Pakistan pun orang penjajah juga. Tak ada dalam perlembagaan itu perkataan Islam. Hak orang Melayu punya putera, tak ada. Undi dalam perlembagaan kalah. Lalu kumpulan Islam PAS. Termasuk kalangan UMNO dan lain-lain. Menulis memorandum mendesak supaya akan Islam di dalam perlembagaan. Islam adalah agama negara. Oh, Setemui orang Melayu dan Bumi Putera. Bahasa Melayu bahasa rasmi. Oleh kerana beberapa orang yang terlibat dalam senjaya memerintah ini, dipilih oleh rakyat Maka Selanjaya menerima letak dan perlembagaan Islam dan persekutuan hak bumi putera Melayu kaum istimewa ada dalamnya mana dan lain-lain walaupun umum kita patut berjuang untuk meminda perlembagaan untuk kembali berasal yang sebenar Di ambang kemerdekaan orang Islam 80%. Bila terima Jusulah jadi 60-40%. Keadaan sangat membahayakan. Menimbulkan ketegangan. Singapura masuk Malaysia tubuh Malaysia tahun 63. Kerana polisi antarabangsa buat gabungan Malaysia. Masuk Singapura, Sabah dan Sarawak. Menjadikan nisbah Islam dan bukan Islam 50-50. Singapura dimenangi oleh parti PAP. People Action Party. Lemasuk Malaysia, PAP, tubuh cawangan dia di Semenanjung, cawangan PAP. Perjuangannya ialah sekularisme. Tak ada kuasa politik, deper agama. Mana Islam dalam perlembagaan dilumpuh, dilemahkan. Malaysia Malaysia menghapuskan rupa bangsa. Tak ada kaum, bangsa Malaysia semua. Bangsa ni Tuhan buat, tak boleh hapus. Su'uban wa qaba'ila li ta'arafu, Quran kata. Tak boleh hapus bangsa-bangsa ni. Dia hapus. Ini perlembagaan DAP. Yang berlaku. Bila Tengku keluarkan Singapura daripada Malaysia nak selamatkan keadaan, Maka cawangan PAP di sini tukar nama DAP. Perjuangannya sama. Anwar menubuhkan parti keadilan. Rakyat. Dasarnya pragmatik. Pragmatik, pragmatism. Mengikut keadaan. Ikut perkembangan. Tidak jelas hala tujuannya. Pah pada awalnya bekerjasama dengan DAP dan PKR. Dalam gabungan perkataan Rakyat. Apabila DAP membawa agendanya. Banyak perubahan yang dibuat selepas 13 Mei. Kerusuhan kaum kita tak mau lagi berlaku rutan kaum. Islam menerima semua bangsa, yang penting tunjukkan adil. Hak ketuanan, tuan asal. Adil untuk semua. Itu pendekatan kita. Berlaku pergaduhan kaum 69. Tun Mahathir tulis surat pada Tengku, mengecam Tengku. Tun Mahathir dia pecat daripada UMNO. Mereka Tun dia pecat daripada UMNO, orang UMNO takut nak bercakap dengan Tun. Di pulau, di pinggir, SB macam-macam untip, yang teman Tun ialah orang PAS. Masa pilihan raya kecil di kapal Selangor. Tu naik atas peta pas, bercara atas peta pas. Bulan bintang tak kepala dia. Ini ceritanya berlaku. Bila kita bersama dengan DAP dan PKR, dalam isu-isu tertentu, Esiopedralisme. Konsep kerajaan negeri yang dilayan tak adil dan lain-lain lagi. Tiba-tiba dia masuk dalam manifesto. Nak buat pilihan raya perbandaran. Cadangan di AP. Di mana sebelah 13 Mei, kerajaan hapuskan. Tak mahu tegang kaum kerana beriti menyusun masyarakat mengini rupa. Kawan Cina letak ramai-ramai di lombong di mana bandar, bandar. Ada pelabuhan-pelabuhan. Kawan India di estate orang Melayu kawasan luar bandar. Berlaku joran ekonomi. Bandar menguasai ekonomi, timbul ketegangan. Dihapuhkan pilihan raya bandaran tiba-tiba ikut DAP. Pah tak setuju. Masuk dalam mandi presu. Saya jumpa bertemu dengan Anwar, kami tak setuju ni. Ini satu ajin dia politik. Kalau buat pelan raya ni habis bandar-bandar Pata Barat ni, DAP perintah. Bila perintah bandar, ikut kuasa dia. Apa dia nak buat dalam bandar ini. Ini bahaya. PKR pergi sokong benda macam ni. Bila kita nak laksanakan Islam di Kelantan, Terengganu. Untuk orang Islam sahaja tak libatkan orang bukan Islam. Nak haramkan arak judi pada orang Islam. Orang bukan Islam suka dia lah. Kalau agama dia kata boleh. Bapak. BAP menentang hak orang Islam. Dan banyak lagi perkara lain. Ini dah kacau. Mengapa orang tanya, mengapa Pah boleh sekali berpakat, sekali tidak? Ini dia. Mengapa kita buat gabungan baru? Gabungan perpaduan umat Nak ambil ajaran Nabi, mendapat kuasa politik, menggambungkan bangsa Arab yang terkena berperang di zaman jahiliah. Berperang sama-sama kabilah, sama keluarga. Suka berperang, berbunuh. Bunuh anak perempuan yang dilahirkan kerana tak ada guna untuk berperang. Ini orang Arab. Nabi berjaya menyatukan mereka dengan Islam. Setelah gagal nak tubuhkan kerajaan di Mekah. Pimpin Mekah tak mau talak. Tak mau negara yang berdasarkan amar makruf nahi mungkar. Mereka tahu Nabi jadi raja, jadi ketua, nak bagi kekayaan Nabi talak semua. Lalu Nabi cari tempat jumpa Madinah. Berlakulah hijrah dikumpulkan kabilah kabilah Arab yang masuk Islam dengan persaudaraan Islam. Mengajak kaum lain, Yahudi, Kristian dan lain-lain yang bernama bergabung sama dalam kerajaan itu. Bukan Islam yang sudah ekstrim. Pada awalnya orang Arab menentang. Mereka kalah. Akhirnya Nabi tawan Mekah. Mekah ditawan. Masa tawan Mekah, Nabi istiharkan pengampunan beramai-ramai. Orang yang bunuh, puak menakar Nabi. Hamzah. Yang bunuh sahabat-sahabat dia. Cincang setelah dia dibunuh. Sangat kejam. Memalah Nabi sangat marah. Allah Ta'ala kata, Wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. Wa ma sabruka illa lillah. Wahai Muhammad, kalau kamu sabar itu terbaik. Sabar kerana Allah. Jangan balas. Bila Nabi masuk Mekah, Mekah menyerah diri perkataan berkurung, dibatalkan, penduduk Mekah datang ramai-ramai, mereka datang dalam ketakutan yang zalim, yang kejam ini. Nabi kata, Idhabu wa antumutulakha Pergi. Kamu semua dibebaskan. Menyebabkan mereka menerima Islam semuanya dengan perampunan berjaya menyatukan. Sekarang orang Melayu berpecah. Allah Ta'ala Allah, Allah, Allah gila kan kaum Islam ni memerintah. Lepas Arab, Turki, Kurdis, Tatar jadi pemimpin Islam. Mesti ada gila orang Melayu. Orang Melayu Nusantara ni 300 juta. Jumlahnya besar. Tapi berpecah. Kita nak start di Malaysia. Kesedaran timbul Bila PRU ke-14 Berisan Nasional kalah Dengan sebab kelemahan dan kesalahan UMNO Tun sangat marah Keluar UMNO Tun buat parti bersatu Tun ajak kami bincang Macam mana nak atasi Ini bukan langkah syarat Tun Langkah syaratun tu jangan memakan je Belum belah raya, lepas belah raya kami bincang Caranya Satukan dulu Mestilah parti-parti besar Melayu PAS, UMNO dan Bersatu Gabung tiga parti ini Dan ajak orang bukan Islam yang tidak ekstrim Sabah, Sarawak gabung Ambil alih kerajaan Kita berjaya Masa itu yang pimpin amno datuk ma'asan Zaid bercuti zai md bercuti datuk ma'asan bersetuju bila zai ambil alih amno zai ajak buat perhimpunan ajak pak dengan amno saja pak kata tak boleh mesti tiga-tiga parti tidak pak dengan amno saja saya kata tak boleh. Bah dengan UMNO tak cukup majoriti dua per tiga. Menang simple majoriti. Mesti majoriti besar untuk pindah perlembagaan. Mesti gabung semua. Dia degil. Rupanya nak selamatkan diri. Bukan nak selamatkan agama dan bangsa. Ini masalahnya. Dia kacau kerajaan. Kepala saya tukar Perdana Menteri, Tan Sri Muhyiddin Yassin tukar pada Tan Sabri. Kacau lagi buat pilihan raya. Buat pilihan raya. Bila buat pilihan raya, berlaku gelombang anak-anak muda. Kata Nasional dapat 73 kerusi. Melayu 71, yang bukan ialah dua saja. PAS dapat 80. Macam-macam parti. Banyak parti. Jadi dia oleh bukan Islam. Bila buat kerajaan, berlaku macam-macam hal. Dia ambil kerajaan. Ha, tak apalah. Kononnya kerajaan berpaduan. Tak betul. Istilah politik kerajaan berpaduan, kerajaan tak ada pembangkang. Itu kerajaan berpaduan. Pembakarannya kecil, bukan dia yang Kita mahu buat perubahan melalui pilihan raya. Politik pilihan raya. Dalam Islam, wajib berpolitik, bukan sunat. quran mengatakan tujuan manusia dicipta ialah untuk beribadah, berkhilafah, berpolitik dan memerintah dengan adil. Ini tiga perkara sebut dalam Quran. Quran surah satu tak cukup masa. Ini dia. Bila Nabi nak gabungkan orang Arab, Nabi ambil peluang musim haji, berjumpa kabilah Arab, Nabi tak buat haji lagi, tangguh haji. Tangguh haji, kenapa? Nak dapat kuasa politik, tangguh haji. Masa di Mekah Nabi mimpi masuk Mekah. Mimpi seorang Rasul adalah wahyu daripada Allah. Bukan banyak mimpi begitu. Lalu Nabi suruh sahabat bersiap pergi umrah. Pakai ihram. Sampai di Hudabiah kena sekat. Hantar Sena Osman berunding tak balik Sena Osman. Nabi ancam nak suruh Mekah. Pemimpin bukan Islam Mekah hantar wakil berunding buat perjanjian Hudabiah, perjanjian damai. Perjanjian itu dia tak mau tulis Bismillahirrahmanirrahim. Nabi kata silap, tak apa ikut dia. Tak mau tulis Muhammad Rasulullah Muhammad bin Abdullah. Tulis macam dia nak. Tangguh umrah tahun depan. Ha, tangguh tahun depan. Nabi kata. Tangguh umrah tahun depan. Sedangkan dah pakai ihram. Tak boleh buang pakai ihram. Tantun ka ayah fa in uhsiltum fa mastaysara Kalau kamu dihalang buat haji umrah pakai ihram mesti sembelih binatang ternakan. Bagi daging, sembelih bawalah gunting rambut buang pakai ihram. Nabi suruh sahabat buat sahabat keberatan, nak marah sebab tangguh umrah. Tangguh umrah kerana pihak-pihak ini satu kemenangan politik. Betul, umrah haji ada wajib. Politik juga wajib. Dalam Islam bukan saya peraturan yang peraturan payah. Ada wajib muasa, wajib mudayyak. Wajib yang muasa yang boleh ditangguh. Mudayyak tak boleh tangguh. Contohnya perempuan kematian suami beredah selama 4 bulan 10 hari. Mesti tak boleh keluar rumah. Kalau pergi jauh. Dalam masa yang sama, dia nak pergi haji. Yang mana dulu? Edah dulu. Kalau edah ni mudayab. Mudayab. haji mutayak. Wajib mutayak. Haji muasak boleh tangguh. Sebab tu Nabi tangguh dulu umrah. Kemenangan politik dulu. Oh kita umrah haji dulu tak perlu mengundi. Duduk rumah pun tak mengundi. Ini bahaya. Mengundi ini makna mengambil alih kuasa negara. Kalau kita orang Islam tak ambil alih kuasa negara, tak mengundi. Orang orang lain keluar muda maramah, dia ambil alih kuasa. Ini maknanya. Jangan pandang muda. Bila dia ambil alih kuasa, dia boleh larang kita macam-macam. Ini, kena sedar. Mana tok-tok lebah ni mengaji fardu ain, bab politik tak belajar. Imam Ghazali kata ad-din usun wa sultanu harisun. Pamal us pamal us salahu pamahdumun wa ma la harisa la Imam Ghazali ni alim tasawuf. Tulis dalam kitab dia. Agama asas kuasa politik adalah pengawas. Kalau tak ada agama, runtuh tak ada kuasa politik, hilang. Hilang. Hilang kuasa Islam, hilang ajaran Islam. Macam Spanyol, Islam memerintah selama 800 tahun. Bila orang Islam cuai, jatuh Spanyol. Batu Nesan dibongkar buat bangunan. Orang Islam dibunuh, masjid-masjid jadi masjid. Ini Spanyol. Nak jadi macam tu. Ini pengajaran. Dan nah, sebab itu tunaikan jadi pekajam undi ini. Pilih kumpulan yang nak merentah. Bagi kuasa pada orang Islam. Kita tak pinggi orang bukan Islam. Jangan takut orang bukan Islam. Jangan takut. Islam merentah dengan adil. Jangan takut. Bahkan orang Melayu ni sangat baik. Orang Cina, India boleh hidup di Kelantan, di tengah-tengah hokapun tengah -tengah, Melayu. Hidup aman. Tiga belah tak berlaku Kelantan dengan ni. Tepat kuat pas, tepat kuat Islam. Bandingkan orang Islam duduk di negeri lain Myanmar dan lain. Ini adab orang Islam. Jangan takut. Mari bersama kita. Bukan cara DAP, cara perkataan harapan ni mengacau bilau kan. Menimbulkan ketegangan. Kita ajak buat perubahan penang raya ni. Keluar mudia mak ramai. Alhamdulillah anak-anak muda banyak berubah. Yang tak berubahnya saluran satu. Jadi masalah. Sebab tu bila Nabi Musa alaihi salam ajak Bani Israil berjuang. Izhab Musa pergi kamu dengan Tuhan, kamu tak mau pergi. Tuhan sesatkan selama 40 tahun Bani Israil padang pasir. Selepas 40 tahun sesat, lahir generasi baru. Barulah boleh bebaskan Palestin. Kalau sesak 40 tahun ni, saluran satu. Aneh. Kena sudah paham-paham lah. Bukan saya beli tidak. Ini hakikat. Oleh kerana itu, mailah. Kita buat perubahan. Pelang, Pelang negeri enam buah negeri ni, kita ambil alih. Supaya perubahan akan berlaku di pusat insyaAllah. Cukup sekadar itu. Mudah Allah Ta'ala berkati kita semua. Menolong kita semua. Takbir. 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 Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.